Majlis penyampaian semua cek di pihak kerajaan ini. Semua tahu bahawa ada satu nahas terhempas pada 21 Disember di mana seorang juruterbang telah terkorban dan tiga lagi cedera. Mereka yang terkorban adalah Major Kayambu, Beliang Major Kayambu, dan tiga yang cedera adalah Captain Wydick, Lieutenant Hamdi bin Ahmad Hanifi dan Sarjan Muhammad Sofi bin Azizah. Kerajaan negeri amat menghargai pengorbanan mereka dan telah mengumumkan bahawa akan memberikan RM30,000 kepada Mayor Kabak Kayambu, iaitu keluarga mayor yang terkorban, dan hari ini diwakil oleh isteri beliau, Puan Usha, anak perempuan S. Supaya. Dan kita tahu Mayor Kayambu ada 4 anak. Kita harap semua ini akan sedikit semayang menunjukkan bahawa masyarakat tidak lupa sama beliau dan amat menghargai sumbangan beliau sebagai seorang wira yang berkorban untuk negara. Dan saya percaya anak-anak mereka akan dibesarkan dengan pengetahuan bahawa bapa mereka adalah seorang wira. Tiga yang cedera, kita selain daripada sampaikan takziah kepada Mayor Kayambu, kita harap isterinya boleh have the strength to continue, boleh kuatkan semangat dan juga tabah hati untuk melalui cabaran besar ini. Kita pun harapkan bahawa tiga lagi anggota TUDM boleh cepat sembuh dan saya fahamkan mereka akan pulih seperti biasa selepas menjalani rawatan selama 6 bulan lagi dah. Harap dan dijangka akan rawat sepenuhnya, sembuh sepenuhnya. So mereka yang cedera ialah Captain Wydick, Lieutenant Hamdi bin Ahmad Hanafi dan juga Sarjan Muhammad Sofi bin Azizan. Captain Wydick akan diwakili oleh isteri beliau, Puan Cik Kuimi. Lieutenant Hamidi akan diwakili oleh ayahnya, Encik Ahmad Hanafi, dan Sarjan Muhammad Sofi akan diwakili oleh adiknya, adik perempuan okay, iaitu Cik Puan Syukiria binti Azizan. Kerajaan ini telah membuka akan memberikan sumbangan RM5,000 kepada setiap anggota. So, mungkin saya minta Wakil TUDM, Lieutenant Colonel Ishar Zulhisham Ibrahim yang mewakili nombor 16 kuadran pengenal udara Subang dan juga merangkumi TUDM Batua untuk memberikan sepatah kata terima kasih. Terima kasih Ketua Menteri, Datuk-Datuk, tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati sekalian. Saya Lieutenant Colonel Izhar Zulhisham bin Ibrahim, Ketua Mentah No. 16 Kodan di Pakalan Dara Subang. Amat sehati dan berterima kasih kepada Kerajaan Negeri Pulau Pinang kerana memberikan sumbangan kepada waris-waris mangsa. Saya amat berharap sumbangan yang diberikan ini akan dapat sedikit banyak membantu untuk meringankan bebanan keluarga-keluarga bangsa. Daripada saya, wakil daripada Tentera Udara Indonesia, untuk pengetahuan kesihatan kemalangan sedang diteruskan dan hopefully kita akan dapat penyelesaian atau jawapan dengan segera. Sekian, itu saja. Terima kasih. Ada apa-apa soalan? Dr. Rashid. Ya, Yang Berhormat Tuan Ibuan Ing, Ketua Menteri Pulau Pinang, ISKO dan Lieutenant Colonel
Izham dan semua wakil-wakil daripada keluarga yang menerima musibah. Saya nak ucapkan tahniah khususnya kepada media Kayambu kerana keluarga beliau duduk di dalam kawasan kadun saya, iaitu di Taman Seri Nibong. Ya. Saya telah hadir semasa jenazah berada di taman tersebut dan saya harap dengan sumbangan yang diberikan oleh kerajaan negeri dan sentiasa prihatin bukan saja kepada keluarga Meja Kayambu tapi kepada yang lain, kita doakan supaya sumbangan ini dapat meringankan beban yang ada dan diharap dapat meneruskan kehidupan dengan lebih baik lagi. Dan kepada yang masih di hospital, kita doakan supaya cepat sembuh dan dapat menjalani kehidupan ataupun pekerjaan dengan lebih sekali lagi di masa akan datang. Sekian, terima kasih. Sebelum saya buat persetujuan itu, kemudian saya nak ucapkan terima kasih kepada Mulia Zaidi yang telah membantu kita untuk membuat engagement dan pembangunan. Ada.